Hi and assalamualaikum. I'm Nazra Ilyas from Awani Junior Rawai TV SK Sipan Rawai Marang Terengganu. With me today is Tuan Haji Abdul Rahim bin Osman. I would like to ask you about one question about this program. What is your hope for us about this program for the future generation from SK Sipan Rawai after this 3 days program? Okay, terima kasih kepada Ananda. Bagi saya, program JT yang diperkenankan di peringkat sekolah ini dan juga peringkat jabatan pendidikan dengan saya rangkakan bahawa program ini sangat besar maknanya dalam membentuk nilai dan juga sasihan anak-anak. Dan saya yakin kalau dia menjadi amalan, menjadi budaya kepada semua anak-anak, saya jangkakan anak-anak akan menjadi jentu yang berjaya, jenti yang berjaya, menjadi jenti yang mempunyai nilai budaya sasiah yang terpuji yang kita boleh banggakan di peringkat sama ada di peringkat sekolah, di peringkat daerah ataupun di peringkat negeri-negeri. Dan juga mungkinnya saya menganggap bahawa dia berjaya di peringkat negara kita Malaysia. Sangat bagus pun. Thank you for your time, sir. Sesra! That's all from me today. Astro Awani, berita segenap dimensi. Bye!